So, tiga orang pemenang tersebut adalah Aloha, Assalamualaikum Simpul Squad. Harap korang semua sihat-sihat belaka. Abang Din, Alhamdulillah, sihat-sihat sahaja. Untuk video kali ni, Abang Din nak umumkan pemenang untuk giveaway 5,000 subscribers channel Abang Din. Dan juga Abang Din nak bagi tahu korang Abang Din punya plan untuk masa hadapan untuk kita dapatkan ke 10,000 subscribers pula. Tapi sebelum Abang Din mula, Abang Din nak pesan kepada semua yang belum subscribe untuk tekan butang subscribe. Macam Abang cakap tadi, Abang nak dapatkan ke 10,000 subscribers. Kalau korang boleh subscribe, ia sangat-sangat membantu Abang Din. Okay? Dan sebelum Abang Din mula juga, Abang Din nak cakap berkenaan dengan keadaan Abang Din. Abang Din dah start kerja, okay? Dan Abang Din sebab dekat tempat kerja ada masalah sikit. Jadi masa kerja Abang Din sangat panjang, okay? Boleh kata Abang Din kerja 12-13 jam, 12-13 jam sehari. Jadi Abang Din memang tak larat lah balik kerja tu nak buat video, nak edit. Memang tak larat. So sebab tu lah minggu lepas, mungkin dalam minggu ni pun Abang Din akan kurang upload. InsyaAllah Abang Din bila selesai masalah dekat tempat kerja ni kurang, okay, mungkin Abang Din akan boleh balik lebih awal dan boleh buat video dan sebagainya. Jadi korang harap korang semua dapat bersabar. Oleh kerana minggu ni ada cuti panjang sikit kan, long weekend, sebab tu lah Abang Din dapat upload video sikit. Semalam ada, hari ni ada, InsyaAllah esok pun ada. Jadi yalah, sebab cuti kan. Lepas tu, lepas video esok Abang tak tahu ada ke tidak, okay. Jadi Abang harap korang semua yang mungkin menunggu ke apa Abang Din upload, jangan just relax lah, okay. Kalau Abang Din ada, ada lah, okay. Kalau tak ada, Abang Din minta maaf. Satu hari nanti Abang Din akan upload, InsyaAllah minggu, ujung minggu ni Abang Din akan cuti sekolah tu, Abang Din akan upload. Alright, alright, tak nak buang masa lagi. Jom Abang Din nak umumkan pemenang untuk giveaway 5,000 subscribers Abang Din. Setiap kali Abang Din capai ke satu milestone yang besar dalam channel Abang Din, Abang Din akan buat giveaway. Okay, itu 1,000 subscriber, 2,500 subscribers Abang Din buat. Dan hari ini 5,000 subscribers pun Abang Din buat. Dan ini adalah 3 orang pemenang untuk giveaway kali ini. Asalnya Abang Din plan untuk buat 5, tapi ada beberapa benda berlaku dalam hidup Abang Din. Jadi Abang Din tak boleh nak buat 5, Abang Din buat 3 orang pemenang sahaja. Okay? Setiap orang pemenang ni akan menerima voucher gift card, Google gift card. Abang Din nak bagi barang, tapi Abang Din bagi benda ni pun boleh aja. Okay? Google gift card ni korang boleh guna dekat Google, korang boleh main game kan, korang boleh dapat beli barang dalam game, ataupun macam sekarang Monster ada keluarkan digital comic, korang boleh beli digital comic daripada Monster, ataupun korang boleh beli lagu, ataupun filem, ataupun buku, bagi okay, apa-apa novel ke apa dekat Google Play Store. Gunakan berduit ni Abang bagi ni. So itulah dia kelebihan Google gift card. So basically Google Play tu banyak benda korang boleh buat kan. Abang bagi korang benda ni, jadi korang boleh beli apa saja yang ada kan. Korang main Free Fire lah, boleh guna duit ni beli barang-barang dalam Free Fire. Okay, memanglah tak terlalu banyak, tapi okey lah kot kan. Okey lah kot. Alright, so 3 orang pemenang tersebut adalah Anubis Man, Syamil Akram dengan Solehuddin. Nama panjang dia Muhammad Solehuddin bin Zainul Abidin. 3 orang ya. Anubis Man, Syamil Akram dengan Solehuddin. Okey, 3 orang ni adalah pemenang yang Abang pilih berdasarkan apa yang Abang baca dari komen mereka. Okey. Terima kasih banyak-banyak sebab support channel Sifuddin. Hari ni Abang Din bagi korang hadiah. Kepada yang lain yang cuba tapi tak menang, cuba lagi lepas ni. Okey, cuba lagi lepas ni. Ada Abang akan nak cerita sikit berkenaan giveaway selepas ini. Selepas ni. Macam mana tu bahasa Melayu tu? Macam Abang cakap pada awal video tadi, yang Abang akan buat giveaway untuk semua milestone Abang yang besar. Okey, 1,000, 2,500, 5,000. Dan milestone selepas ini adalah 10,000. Jadi untuk sampai ke 10,000 subscribers ni, apa yang Abang Din plan nak buat? Sebenarnya Abang Din tak banyak nak ubah channel Abang Din. Abang Din akan terus buat video sebanyak yang Abang Din boleh buat. Okay, Abang Din kurang sihat ni, maaf ya. Abang Din akan cuba buat video sebanyak yang boleh, dan kemudian Abang Din akan buat live stream sebanyak yang boleh. Live stream ni sebenarnya dia memang makan masa tau. Okay, bila Abang buat live stream, Abang tak boleh buat benda lain.
Abang nak keluar bilik, nak pergi minum air pun abang rasa macam susah hati. Jadi abang ni memang bila live stream, abang ni nak betul-betul live stream. Jadi abang ni akan cuba fixkan masa live stream tu dan pastikan korang semua boleh datang join abang ni. Tapi penting abang ni akan cuba lebih konsisten, itu yang abang ni sampaikan. Dan abang ni akan cuba juga format-format konten yang berbeza. Abang ni ingatkan nak lebihkan vlog sebab sekarang abang ni macam abang ni banyak kerja kan, bukan? Mungkin abang ni boleh buat video style vlog di mana abang ni just buat video boy tapi style vlog, abang ni rakam guna handphone sahaja. Kita tengok keadaan macam mana, okey. Lepas tu abang ni mungkin akan lepas ni nak try buat challenge video. Lepas tu abang ni nak buat seafood, nak kembalikan seafood. Abang ni betul-betul nak buat seafood. Abang ni sebenarnya hari tu dah plan dah, dah jumpa resepi makanan yang abang ni boleh masak untuk seafood. And then sebab banyak sangat benda berlaku, abang ni tak sempat-sempat makanannya, benda yang abang ni beli semua masih ada di bawah masih ada tu dekat dapur abang ni, dan abang ni memang tak sempat nak buat video tu. So satu hari nanti seafood akan kembali, betul-betul kembali. Lepas tu abang ni nak buat macam-macam lah. Abang ni nak kembalikan konten lama, nak buat konten baru. Okay, lepas ni abang ni nak fokuskan lebih kepada anime dan sebagainya. Semua tu abang ni memang ada. Abang ni just berharap korang terus support abang ni. Kalau korang suka anime, suka Bobo Boy, Agent Ali, seriously, kalau korang subscribe ke channel ni, insyaAllah korang tak rugi. Ada je benda-benda, konten-konten yang abang ni akan upload berkenaan benda yang korang suka. Jadi itulah dia abang ni punya, basically abang ni punya plan untuk try dapatkan ke 10,000 subscribers. Kalau boleh sebelum sebelum tahun 2023 lah. Okay, kalau korang belum subscribe lagi, abang harap korang boleh subscribe. Dan ya, abang cakap pasal giveaway ni, abang ni tak lupa juga, abang ni akan buat giveaway untuk isu-isu yang akan datang. Okey, isu-isu Bobo-Bobo Galaxy yang akan datang. Dan kalau ada rezeki, mungkin abang ni akan buat giveaway untuk benda lain juga. Okey, contoh benda lain yang ada bulanan juga, abang ni buat giveaway untuk benda tu. Tengoklah macam mana. Okey, tengok pada keadaan ekonomi abang ni. Apa-apa pun, itu sahaja daripada abang ni untuk video kali ni. Jangan lupa, insyaAllah esok ada video je. Boleh tonton, tunggulah lebih kurang waktu yang sama abang ni akan upload. Okey, itu sahaja dari abang Din. Terima kasih banyak kepada semua yang menonton, kepada semua yang subscribe ke channel ni, kepada semua members yang jadi members. Korang semua memang terbaik. Kita jumpa di video akan datang insyaAllah. Assalamualaikum. Bye-bye. Saya kita kak, suatu suara berbeza.